Ini laman yang kita orang buat untuk hari ni. Hari ni kita orang kena pasang rumput dekat bumbung rumah dia. Taklah, aku tipu je. Hari ni tak ada pasang rumput pun. Hari ni kita orang kena pasang shear plank dekat area sini. Ni shear planknya. Yang ni dah siap potong dah. Tinggal nak cat je. Sebelum nak pasang shear plank ni, nak kena pasang rangka dia dulu. Bukan yang kat pasang malam tu. Pasang malam tu rangka ayam. Ini rangka untuk shear plank, tapak dia. Kalau tak pasang rangka dia dulu, shear plank tu nak skru dekat mana. Lepas dah siap pasang rangka tu, kita orang pun cat. Disebabkan tuan rumah minta shear plank tu warna putih, so kita orang cat juga rangka dia warna putih. Kat sini pagi panas tau. Tiba-tiba petang hujan. Ribut pula tu. Tengok ni, bergoyang-goyang pokok. Habis basah kereta aku. Cik baiklah aku beli kereta ni siap dengan bumbung. Kalau tak, kena pakai payung lah balik nanti. Pas dah siap pasang rangka tu, kita orang pun pasang lah shear plank. Lepas tu untuk finishing, kita orang touch up balik cat-cat yang tak kena tu. Pas siap je, macam ni bentuk dia. By the way, tuan rumah ni minta shear plank ni jarak-jarak. Kalau korang tengok tu, dia memang boleh nampak luar. So korang tengok ni, cantik kan lepas siap. Andai aku pasang pagar ni, gila lah. Tak sangka betul lah, masa sekolah dulu lompat pagar, sekarang dah besar buat pagar pula, gila lah. So itu sajalah untuk hari ni. Aku gerak dulu, Papa Roger.